اتخذه عليكم سليمان ان تخرجوا وترحلوا من بيتنا اناشدكم الله ان تخرجوا ولا تؤذوا احدا وترحلوا من بيتنا. Aku ingatkan kepada kamu dengan sumpah yang pernah diucapkan oleh Nabi Sulaiman, keluarkanlah dan pergilah kamu dari rumah kami. Aku sumpah kamu dengan nama Allah, keluarkan kamu dan jangan kamu menyakiti seseorang pun. Amin ya rabbal alamin. Selamat kembali bersama Rukiah dan Mantra di studio kami. Di sini ada Nurul Hamzah yang tadi ceritanya tu sangat menarik, Aikah Rusdi. Betul. Wow, ada kisah dia tu macam kita tak boleh, tak tahu mana nak masuk pun. Ha, betul. Tak tahu mana nak stop. Dengan sampai kameraman pun sampai terbegun jauh dengan cerita dia. Itulah kisah dia tu. Tadi pada bahagian satu tu akhirnya dikatakan dia purchase rumah. Dalam rumah tu ada wafak-wafak di belakang pintu dan juga ada seahorse. Kuda kipang pula. kalau siapa kalau siapa yang belum dengar lagi bahagian tu, pergi ke bahagian satu lah, dengar dulu cerita tu. Boleh, insya-Allah. Lepas tu jangan lupa like dan subscribe eh. Syakir Nurul, come, let's go. Your story tadi yang you maknya tu, you apa, beli rumah. Yeah, that one I was like 9 years old kan, okay. Rumah tu, then aku spot that seahorse. So aku masa kecil, bagaimana aku tahu kan. Tu kita just leave it as it is tau, yang ada ayat-ayat tu semua. Just leave it as it is. So kita fikir at the point of time kita semua tak tahu baca kan, so kita fikir it's just to protect the house. Understand. Kita belum in depth sangat, kita faham. So then aku nampak tu seahorse kan, tu aku macam wondering asal bang mana banyak tangkal eh. Tu aku macam okay, aku fikir macam nampak jawi je, ni mesti tu macam you know protect erosi ke apa kan. Then lepas tu aku cakap alright, then bila rumah tu aku pun mimpi benda and aku lupa. Dan lepas tu satu kali aku mimpi ular kejar aku dalam rumah, every corner of the house. And aku fikir it's just another bad dreams. Lepas tu aku dengan adik-adik aku main catching lah dalam rumah kan. Tu macam aku pergi kat kita tinggal first floor. Dan aku pergi kat bilik mak aku, then aku main-main tingkap. Kau tahu tingkap lansir. Habis dulu kan kita punya cermin window screen kan, dia tak boleh see through. And it's quite high tau, considered. And then aku macam main-main lansir, aku nak hide tau. Kali aku macam sembunyi di belakang lansir tu, kali aku pusing, aku, that's the only muka hodoh yang aku nampak, macam as in like manusia, macam pocong gitu. Tengok aku tinggi gitu, habis dia gini dekat. Rumah aku ternik je. Kau kat dalam. Aku dia dekat luar. Tingkap mak aku, aku sembunyi daripada adik aku. Aku sembunyi kali kat belakang kan ada tingkap. Kali aku macam okay, mana catching. Okay, 1, 2, 3. Aku pusing, takut, terkejut. Itu kalau aku diri kat luar, aku takkan sampai Yes. Kau faham kan? Faham. Macam aku pusing kali tu, aku pecut saya, aku keluar. Kali aku macam aku nampak tu apa eh? Isi orang. Tengok aku gini tau. Ya Allah Tuhanku, aku dah macam kita kecil, kita macam 50-50 tau. Apa yang aku nampak? Kali aku panggil abang aku. Aku tak besar macam kau imagine, kau tengah sembunyi kan, tingkap belakang. Kali kau pusing kan nampak ada benda tengah tengok engkau. And aku remember that aku nampak muka dia macam tengah, kau tahu macam Gelap hitam. And then kau boleh nampak macam lampu bilik kau macam tengok, macam kau tahu macam the light shine kat dia kan. Tu kau boleh nampak sikit tu, aku cabut. So aku dah freak out. And then aku still 50-50, aku takut hayalan aku. Then aku panggil abang aku, Didi, kau pergi bunyi kat tingkap situ lah. Okay, aku namakan abang aku Didi eh. Didi, kau bunyi kat tingkap situ lah, jadi orang tak nampak. So aku nak tengok abang aku pun nampak ke tak. Kan aku, abang aku pergi, okay. Abang aku pergi, kali dia gini tingkap tu, kali dia bunyi belakang, tak ada apa-apa. Saya ada keluar nothing. Kali aku macam tak apa, aku tak nak fikir apa-apa lah, so kecil kan. That's the thing lah, aku tak tahu. Kadang-kadang aku often tu nampak benda-benda gini, but I don't know whether it's real or not. Masih sekarang masih nampak-nampak tak?
nampak-nampak dah tak, alhamdulillah, bila duduk rumah sendiri dah tak nampak apa-apalah kan. Cuma sometimes I often to mimpi. Kalau mimpi tu ingat, then aku akan cakap lah. Faham. Kalau faham. Tak ingat, tak ingat lah. Faham. Dia tu. Faham. Okay. Kira bukan mata kasar eh. Bukan. Okay. Macam deja vu je. Deja vu. Pasal ground floor punya tingkap memang tinggi lah. Pasal dia nak pergi rumah tu ada tangga. So tangga baru pintu. Yes. So dia punya tingkap is the same level tau. Kat atas. So kau as a human being, kalau kau macam normal height macam kau pun takkan nampak. Tinggi sih. That's right. So kalau boleh nampak muka kira. Kalau aku umur sekarang aku cabut. Habis aku macam 50-50. Kalau aku cakap ni, kalau aku bilang mak aku, mesti dia orang tak percaya, you know. Yeah. Tu macam baik tu instan tu. Okay. Ya, yeah, masih kecil pun ada pengalaman time balik. Tadi kata nampak pocong kan. Pocong. So pocong tu lompat, dia stay ke ataupun dia memang tinggi? Aku nampak kepala dia gini. So aku tak tahu dia lompat ke tak after that. Kau pencet tengok kartun juga. Maybe dia float. Aku rasa dia memang tinggi lah. Dia memang ada orang kata lah, pocong ni sebenarnya dia makhluk yang besar tinggi. Oh really? Orang kata lah. Tak tahu, tak pernah nampak. Tak pernah nampak. Aku pun tak pernah nampak. Dijawabkan lah. Ya Allah, janganlah nampak. Tapi okay, so ni pocong kan, aku tak tahu dia tinggi lah. Tapi that's the thing lah, aku nampak-nampak-nampakkan. Tapi aku was-was, you know that kind of thing. Tak boleh confirm je lah. Aku macam just macam takut, tapi still macam redar lah kan. Macam apalah, redar je lah. Takut cakap dengan mak. Mak cakap kau ni bukan-bukan. Kau tengok benda bukan-bukan. Cakap okay mak, tak cakap apa lah, diam. Ya, lepas tu ya lah, okay, that was like during 9 years old lah. Then aku never pergi berubat lah after that. So tadi okay, then lepas tu fast forward kan. Lepas yang kita go back to where aku kena rasuk dengan Siam. Okay. Okay, yang Siam tu kan. And after that aku feel better after that lah. Macam dah okay. Tapi my relationship with my ex-partner kan macam always intense. Faham. Kan, faham. I thought maybe it's a dugaan lah nak kahwin eh. Tapi banyak cabaran dia, is very huge. I think kawan baik kita je lah yang tahu what we went through. Then okay, so fast forward. So kita pergi beli rumah around east area also. Okay. And aku punya orang kan, kalau dah east je. So faham. Kita dah beli rumah tu. And it, you know lah, because aku dah kahwin, aku nak ada rumah sendiri. Betul. And I don't want to sit with my in-laws. I mean it's better kan kalau kita bangun lambat ke apa, semua rumah sendiri. Betul. So yeah. And then aku macam actively cari rumah. Then kali aku nampak tu rumah ni, 4 room, tingkat 2. Okay. So aku cakap, rumah sini semua orang-orang macam, you know, orang-orang senang ada mansionette kan. Mereka tak ada 3 room ber area sana. Then aku cakap okay, tak apa, we just give it a go to go lah the place, right? So I call my agent. Okay, jom apa ni nama dia? Okay, bukan kita eh. Bukan kita. Time tu kita masih sekolah lagi ni. Okay, time ni aku 2015. Okay. So aku beli rumah before aku kahwin. So like 6 months right, you need to get married that kind So aku macam agent aku dah plan semua. So aku suka ni rumah. Kan aku tengok harga dia murah sih, for 4A. Okay. And I forgot how much, but I know it's cheap. Kali aku bilang agent aku, kali agent aku pergi contact the agent, they come back to me, I think if you take this house, you get cash money. Ui, in return cash back. But do I need to fork out cash? Takde. But let's go down to the place first. Aku pergi lah. And aku masuk rumah tu, is all construction worker kat dalam. Bangladesh. So aku tak kisahlah, so Bangladesh kat rumah tu. Tapi aku just tengok, besarnya rumah dia. Kau tahu kita macam excited first house. Correct. It's original condition. So aku macam bagus eh, kalau gini original condition boleh hack ni gitu plan. Tapi my ex the one tu masuk tau, he don't like the house. I see. Dia tu duduk luar. Then I say masuk lah you. Masuk. Murah sih rumah. Besar. Okay. Terus I kata tak suka lah. Suspicious eh, rumah besar lawa gitu. Very jual murah. Memang dulu murah eh, 2015. Maybe dalam Tapi based on Nurul bercerita, dia murah means like then not compared the normal price. It's below market rate lah kan. Yeah, below market rate. Habis aku dapat cash money, siapa nak kasih? RM10,000. Aku tu macam ada ni sikit lah. Okay lah. Maybe aku mencelah sikit. Kalau aku pay client, diorang selalu cakap kalau boleh kita nak beli rumah within our budget. Kalau boleh
you know, buyers nak beli as murah as possible. Hmm, correct. Yeah, kan? Yeah, yeah. Tapi kak aku ada tanya diorang juga, sekarang kalau kau nak kasi, kalau kau nak rumah murah, aku akan cari yang paling murah. Tapi tu, untuk kau beli, aku akan bilang kau dulu yang this is a red flag lah. There is a reason kenapa rumah tu murah. So the murah can be kalau let's say kena along. Kalau rumah tu mungkin along, at least kau boleh tahu dah, kau boleh nampak. Physical lah. Yang benda tak yang tak boleh nampak tu, aku cakap orang, aku tak boleh nampak. Aku tak tahu eh. So benda ni kalau malam kau tak boleh tidur, kau tak boleh tidur. Jangan pasal kau tak boleh tidur, aku pun tak boleh tidur. Tu dah jadi problem. Rumah tu according to the owner, anak lelaki dia, tu rumah faraid. Okay. So they rent out for 12 years. Tu ni lah, construction worker. So kau boleh imagine lah, China ke, orang keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk kan. So jangan keluar masuk, keluar masuk je lah kan. Lepas tu aku macam, okay lah. I suka lah rumah ni, besar, lapang, tapi harga murah. Okay. Then after that terus aku macam, I think I want this house. So my partner macam, dah kita tengok lagi lah. Tak nak you, I nak rumah ni. Tu area dekat ni kan, dekat apa tu, mat ke. Aku tak nak kan. So macam Okay. Terus my agent said lah, come, so we sit down first lah. Okay, then I ask lah, rumah ni, I cannot shout because tu rumah rent out what? Construction worker. So aku tak boleh shout whether haunted ke tak ke, kita don't know. Jadi dia kata arwahnya macam rumah faraid. Oh, rumah faraid, no wonder murah. I was thinking that way tau. Akhirnya lebih naif eh. Macam tak fikir bukan-bukan lah. So of course lah, sepanjang aku her was-was kan. Dan aku cakap, you mana dapat rumah macam gini, kalau you nak ambil BTO lama tau tunggu. Jadi dia macam, okay lah, lelaki always listen to partner ya. Dia berpian eh. Kali apa yang menarik kan, macam menarik macam kita punya attention tu, is that dia kata, my agent said, tapi kan, if you get this house, I think it's a good time for you to buy. So far no bad history. Then okay lah, lepas tu kita move house. Then kita belum move house lagi, kita renovate for like 2 months. One month plus. Everything was good. Like okay, so aku selalu pergi rumah tu sorang-sorang. Then I put my stuff a bit. Then barang-barang kahwin pun I put there. Then aku selalu visit sorang tu rumah. So sometimes abis dah install aircon eh, kadang-kadang kau macam baring sekejap, oh bestnya aku ada rumah sendiri eh. Aku sorang, aku selalu suka visit rumah tu. Okay, satu kali tu aku tertidur, doze off. Then aku macam, bestnya aku dapat rumah, tak sabar nak kahwin pasal nak ada rumah baru. Terus satu kali tu, okay, okay, tu pasal aku kat rumah tu kan. Satu kali tu what happened eh, before aku got married, like 2 weeks or 3 weeks. Okay. Kali aku tengah berbual dengan girlfriend aku lah, aku dah kat rumah baru aku tau. Dia kata, aku punya mate mana lah. Yeah, aku macam happy gila sih. Aku macam tak tahu lah, it's like very priceless lah the feeling eh. So dia macam, okay, kau sekejap, kau kat mana ni actually? Kat ruang bilik aku lah. Ada burung eh? Okay. Wah, wah, tak adalah, mana ada burung. Kau ada burung gagak eh kat sana? Bunyi macam burung gagak sih. Burung gagak dah lama sih tak ada. Kita tak nampak eh. Babe, it's really noisy babe. Aku record. Aku send kau. Oh, okay, bye-bye. Kau tak, mana ada burung gagak? Senyap ni rumah aku. Okay, lepas tu dia send, kau dah dapat message belum? Tak. Recording mana? Tak. Nurul, kau tahu lah Nurul, aku tak receive apa. Dia call lagi. Aku tak puas lah. Kau betul-betul kat mana? Sekarang aku kat bilik aku lah. Babe, Kau senyap. Apa macam gitu lah? Macam dia decide, aku ingat dia kacau aku ke pun. Babe, aku feel that there's burung there and it sounded like burung gagak, because before that aku nampak ada burung gagak terbang. Satu je burung gagak dekat around your house lah, my house. Okay. Tapi aku tak fikir apa-apa. So aku cakap, dah lama tak buat burung gagak, and it was like kat bawah. Dia duduk kat bawah situ. So aku cakap fikir, it's nothing lah before that lah. That is why like a few times lah aku nampak. I thought it's like a normal thing lah eh. So aku cakap, okay, babe, tapi aku really tak ada burung babe. Tak bising pun sini. Nurul, aku dengar ada bunyi ketuk. Kau tak dengar eh? Rumah kau ada kontraktor ke sekarang? Dah habis renovation lah. Kau ni kenapa? Babe, aku really hear something. Something is wrong in that house. Dia kata, kau tahu aku seorang tak? Aku sorry but aku feel I need to tell you this. Babe, aku send lagi, aku send lagi. Dia tak puas tau. Dia record. Tak dapat. You don't get the message at all? Don't get the message. Kena blok lah eh. Itu apa tu? Macam Alamak. Ini pun kena block juga ni. Yeah, I mean it's really freaky eh. Then lepas tu terus I think somehow that one lah, the story sambungan dia, bila aku rasuk kat
ni lah rumah family friend yang apa tu? Cik Hanan. Cik Hanan. Yeah, yang Cik. Yang the family friend that came tu, he came to your house lah. No, yang after that incident, terus something happened to me at work. Then after that connect tu pergi rumah Cik Hanan. Oh. So pergi depan pergi rumah Cik Hanan tu, kan? Lepas dah ubat everything, and aku still pergi rumah tu, and aku feel like I need to visit that house. Kau faham tak? Faham. So aku still visit. Satu kali tu I don't know what happened, blink and aku end up in the toilet. Kali mak aku datang, aku macam, mak datang sini apa? Yan, tak mau duduk rumah sorang-sorang boleh? Mak kat sini buat apa? Habis aku macam, mak aku cakap, mak nak teman kau lah. Mak tak cakap boleh datang. Dia kata, kau boleh keluar dari toilet tak? Asal kau dah tadi kat dalam toilet? I don't know, because I remember I wanted to take wuduk. Aku macam, mak anak pun tengah nak ambil wuduk, belum belum habis. Tak, just come out from toilet. Bila aku come out from the toilet, aku nampak satu ustaz muda kat luar. Berapa lama tu Nurul dalam toilet? Aku tak tahu sih, maybe 1 hour. Because I think, aku tak tahu lah asal. Aku cannot remember. Yeah, sekarang you cannot remember that sequence lah. Yeah, yeah. You tahu you blink dia terus kat dalam toilet. Kena rasuk lah, maybe eh. Lagi ni tu apa, tak ada hurt lah apa-apa kan. Kali lepas tu ustaz tu panggil, cakap, kan Nurul duduk depan. Ustaz macam muda lah. This is your house eh? My house. Okay. My house. Kali duduk, then my partner, ex-partner was there. And then I forgot who else was there lah, I cannot remember. But there total about 5 people lah. The house. Sekali nak maghrib tau that time. Kali tingkap semua dia orang buka. I don't know why. Dia kata, Nurul tu duduk sini tak Nurul? So I cakap, kenapa? Did something happen? Dia kata, tak apa-apa, just duduk situ je. Kali dia dah start baca. Okay, dah start baca. Kali aku, I feel so sleepy. I feel so sleepy. Then like I said lah, I dah blink again. Then ingus semua keluar. Ingus. Alamak. Ini entak tak? Entak kepala tak? Tak entak kepala this time. Cuma this time benda ni ejek ustaz tu. Bahasa Siam bukan? Tak, dia kata macam my own language lah, Melayu. Oh, Melayu. Dia kata dengan ustaz tu berapa lama dah tak berlakon. And I also don't know that ustaz is actually pelakon. Oh, memang dia actor lah. Dia pernah berlakon, I don't know. My mother said dia dulu pernah berlakon. Sekali ustaz terkejut. Dia kata gini, diorang ingat that was me. Because berbual biasa. Something like, ni I ingat balik lah. Dia kata, kenapa baca-baca? Aku pun tahu baca. Bukan kau seorang je tahu baca. Kali ustaz macam baca. Mencabar. Dah berapa lama kau ubat orang? Aku tanya kau jawab. Dia nak distract lah. Okay, dia kata, kau tahu ke? Apa dia kata, dah berapa lama kau tak berlakon? Kau nak berlakon lagi ke kat sini? Macam tu lah. I don't even know. Then my mom cakap, kau ejek ustaz tu to the max, my mother cakap. Then lepas tu terus tiba-tiba I cried. Then my mother saw I was crying when I talk, but like very firm lah. Then my mother know already lah. So dia kata, habis ejek ustaz, kau tak payahlah nak baca, aku betul baca tu benda. Aku tahu baca tu. Imagine si dia cakap macam gini sekarang. Aku tengah imagine juga. Habis ustaz tu baca. Kata, dah tak berlakon lagi, sekarang kau nak berlakon kat sini ke? Macam tu lah. Really macam provoke him lo. But at that moment you tak, you don't realize anything. She cannot recall. Cannot recall. Kena take over. 100%. So aku tak tahu asal why that happened to me lah. Dalam rumah tu sendiri Nurul, ada gangguan-gangguan yang macam example barang move sendiri ke, ataupun tingkap Nurul apa macam langsir, buat tutup lampu, goli ke dalam goli, rumah banyak. Goli banyak. Rumah tu macam dengar bunyi goli. Lepas tu then after that incident, we start also advise not to be in this house alone before you get married. I see. So maybe ustaz macam nak avoid daripada berzina ke apa lah. Maybe not so nice. Then I said, okay, tadi cuma tak barang dia kat sini, tapi jangan duduk lama-lama Nurul, rumah kosong. Dia kata, Dah sema ke belum? Belum. Okay, jangan duduk rumah sini eh. Gitu. That's not really. So macam dia kasi macam air ke something like that untuk minum, selawat. So It's not easy for my ex-partner lah that time, because in and out eh. Lepas tu bila aku dah nikah tu kan, aku duduk sana. Then aku got pregnant. Okay. And I got pregnant,
of course lah kita happy lah. Kita happy. Then aku rasa macam rumah tu, okay, so my partner was working shift lah, my ex partner shift. So often aku seorang dengan anak lelaki aku yang pertama. Then aku pusing. Eh, macam aku rasa macam ada orang tengok aku. Tapi aku macam, aku selalu gitu tau, macam be positive. I'm very positive type lah kan. Tak ada apa-apa lah. Hari lepas tu perut aku sakit. Asal lah perut sakit, tak apalah. Kali check lagi, faknya macam okey lah nak pergi check up. Dia pergi check up, doktor cakap, I'm sorry but there's no baby inside. Aku punya ni macam menses tau, sakit. Faham. Saya macam nak pergi doktor lah. Nak pergi doktor. Kali pergi doktor, tengok-tengok doktor cakap, we don't see any baby. Hilang. Allah. Kejap. Yeah. Kejap. You were saying you were with your elder son, yeah, at that point of time. But you're pregnant with the second one. Betul. Dia supposed to be second one. And then hilang. Janin tu hilang. Memang ada dah proven to apa ni, doktor cakap memang ada lah. No, because my test kit is pregnancy. I see. Kali bila pergi doktor tu check, kali dia scan lagi, dia scan. Tapi we waited tu. Waited lah. Dia kata maybe belum grow betul-betul. Maybe tak nampak dekat dalam. Faham. Kita pergi scan lagi, dia kata, macam aku ni perut sakit je tau. Perut sakit eh. Aku kerja that time oil and gas company lah. Aku was a PA. So yeah, the job is actually very stressful. But so far aku tak ada bleeding ke apa tau. Okay. Kali kita pergi doktor check, there's no baby inside. So probably, you know, kau nak kena pergi surgery sekarang lah, remove. Faham. So aku of course aku nangis kan. Very very emotional. Because aku macam, kenapa baby aku hilang eh. Jadi kata habis terus doktor cakap probably never grow properly lah. Tapi lepas tu kau ada pergi macam berubat? Never, pasal aku tak fikir. Positive lah. You were positive about it. I understand. Yeah, positive lah. Actually like macam complication, I mean tend to happen eh. So aku macam okay, never mind. So bila aku got pregnant again, like for yang second lah. Aryan. So pergi scan, check. Oh, You have twins. Okay. So dia kata, but you need to wait for a while for the other one to grow. Okay, pasal ada. Okay. Then I said, okay, can we come back? Come back. Kali doktor cakap, yang lain satu kosong. Tiba-tiba. So, hilang kata lagi. Dia different sex. Faham. Twin faham. A, twin B. Yeah. So, Aryan is twin A. Yang twin B, tak ada, kosong. Hey, kosong tak apa lagi. Doktor cakap it's okay. Aku lagi emotional kan. I was hoping macam, maybe yang first datang balik eh. Tu macam aku macam emotional lah. Aku hilang anak aku kan, lagi satu. Tapi dia kata okay, this few days probably you need to stand by lah. Kalau dah darah keluar, don't panic. Just come. Kita tak boleh remove that sac. Okay lah. Terus in that house, anak first aku kan, dia takut nak masuk rumah tu. Tahu. Dia every time selalu cakap aku, mami, I want to go nenek house. I don't want to stay here. Why? So dia pusing, dia tengok tingkap, mami, there's nenek outside. There's nenek. Aku ingat mak aku. Aku cakap, mana ada nenek? Sini. No, mami, ada one. This is tingkat dua eh? Yeah. No, mami, ada one. Kau tahu dia autistic eh? Dia tak tahu cara describe. And aku marah dia tau. Aku macam, abang, you need to adapt with changes. Abang, come on. No, mommy, I do one. Kali aku tarik dulu kat katil aku. Dia gitu tau. Aku dah macam asal eh. Abang, kenapa bang? Kenapa? Kali dia kencing. Balik aku macam, dah takut abang. Aku macam gitu tau. Abang, kenapa macam gini? Tak sayang mommy eh. Gitu tau. No, I don't stay, mommy, I don't. Macam, dia tak tahu macam mana nak express tau. Dia traumatic, kata, mommy, there's nenek outside. Aku ingat mak aku. No, but dia tengah describe nenek orang tua. Yalah, but at that point of time you, I never think negative. Tak terfikir. Again, aku tak fikir negative. Macam nak sepak muka aku eh bila ingat balik. And aku tak percaya. Aku tahu macam, aku imagine eh, budak-budak maybe masa aku kecil pun macam gitu. Man, so anak aku bilang, oh, tak nak balik rumah sana, mati-mati tak nak balik. Dia kata nenek outside, mami, nenek gitu. Kali terus anak aku nangis, udah merabak gitu. So aku macam, kenapa eh. Kali lepas tu
Kali my neighbor also was like talking to me lah. How are you like, you know, in that house? Good? Well, I had miscarriage that time. And now, you know, my twin B sekarang macam missing. Then probably never grow properly. And there's complication. I also don't know what's wrong. Maybe I'm not strong. Yeah. Dia kata, you must take care of yourself ah in that house, okay? Dia kata, you must pray, my Indian neighbor. Must pray. Always believe that, you know, God is there. Protect you. I say, why are you saying this? No lah, because you alone stay in that house. So you know, especially when you pregnant, it tend to have all these thing lah. Dia tak buka cerita eh? Dia tak buka cerita. Dia ada share tak? Never. Previously, do you know about the previous history about the house? No. Until today, I don't know. Until my neighbor yang Melayu also shared with me after I make friend with them. Orang cakap rumah ni actually ada macam-macam gangguan. Just that I don't want to scare you. Lepas aku dah beranak yang anak second tu kan, baru she shared with me lah what happened. Then but, I was like that time my marriage was on the rock. Understand. But did he tell you the detail of what never happened? Never really share with me detail because she don't want to scare me. Cuma dia cakap ada gangguan je lah. Adakah ini rumah yang yang you nampak fingerprints all over the house? Kan I also got share with Share dengan kita sekali. Share dengan sangat dia. Alamak. No, dia dah tahu dah lama. Dia tahu dah lama. So betul tu aku tengah macam in the midst of divorce eh. Understand. Tak tahu asal lah. Our marriage was very okay, good. But something happen eh. Understand. Tak ada jodoh, we take it as it is lah. So I have to stay in that house for the time being. Proses habis COVID lagi. Then lepas tu okay, let me bring backward a bit eh. Okay. Before kita had this problem in marriage eh. My ex macam tengah tidur eh, kat katil kan. In the middle ada budak kan. Understand. The second kecil. And Erwin tak nak tidur sana macam biasa. Okay. So kali we were just finished talking about something. Kita cakap okay, dah guna yang tidur. Just like less than 1 minute tau, I turn suddenly the bed shaking. So I was like, Apa ni? Then I turn, I saw him like frozen tau. Gini. Habis aku dah macam, kenapa lelaki aku ni? Habis macam, You tak boleh buat. Dia gini tengok yang tepi hujung katil. Like vibrating lah. Lepas aku macam, You lah, tangan macam pegang eh. Okay, tangan dia macam, you tahu macam bulu kucing macam. Rumah ternaik. Okay, dia gini, apa tau dia berbual ayat, aku tak tahu. You okay tak? Jadi dia kata, tak apa-apa you tidur. Besok nanti berbual dengan you. Kali the next day he said, I think dia pun kuat, I think mana eh. Dia kata, actually I tak tahu, lepas saya dah berbual dengan you, I terlelap. Kali bila I buka mata tu, I nampak ada pocong kat tepi katil kita. Allahuakbar. Then I nak baca ayat kursi tu, Tak keluar. I tak boleh, sampai you tap I baru macam terkeluar. Kali benda tu hilang. Dia tengok my ex lah. So aku macam ingat balik, aku macam, kenapa benda-benda gini kacau kita eh. Pernah then kita bring backward a bit eh. Backward a bit. And masa aku baru move that house and aku belum mengandung that time. I remember kita tengah duduk rumah tu, kali ada orang tendang pintu master bedroom kita. Kau tahu macam habis macam kat rumah tu, tak ada orang. Only you and rumah tu kosong lah kan. Bukan kosong, rumah tengah-tengah. Kat living room tu ada bunyi orang tendang pintu. Bukan, dekat dalam master bedroom. You guys kat dalam master bedroom. Inside master bedroom. Pintu tutup. Dari luar orang tendang. Itu kena red flag. Kita still macam fikir positif. Kecoh kan, mimpi eh. Lepas tu aku macam, itu kira kan red flag tau. The first tau macam agak tu macam my partner, my ex-partner like, entah tadi kita dengar macam orang tendang eh. Mesti kuat apa kan, mesti kuat. Benda ni pun you all can positive eh. Husnuzon lah. Aku dah rabak ni. Ya, lepas tu that's why ni bila aku ingat balik lah, kau flashback eh. Lepas tu terus okay, go back to yang pocong tu. Tadi kita panggil family friend kita. Makcik dia lah. Macam one of the bukan makcik dia, as in like macam family friend, family lah, friend lah. Panggil dia, kata dia macam feel not right with the storeroom. Okay. Tu dia kata amalkanlah, selalu baca semua everything. Aku tak tahu lah, it's always like that, the same thing. Tapi aku macam sampai ni boring lah kan. Aku macam, hey, yo,
macam jin aku rasa kat rumah ni eh. Lagi tu macam aku dah sampai macam Helena. Tapi so far pada aku eh, macam so far aku tak kena rasuk. I mean I'm good. Understand. Kan? Understand. Aku macam everything is okay for you. Terus macam my partner was like, ah it's okay, tak apa, kita macam biasa lah, kita just solat macam biasa. Pernah aku heavily pregnant, aku still solat kan. So aku solat tu, aku rasa orang tendang aku pun. Aduh, pun aku think positive. Kau tengok aku. Bagus lah eh. Aku macam tak fikir. Aku macam gini tau. Aku takut macam pasal perut berat kan. Macam kau tahu macam yeah. Eh alamak terkejut gitu lah kan. Habis aku macam alamak. Aku macam eh tak apa tak apa, baca solat kan. Waktu di beberapa rakaat. Okay, kira kita move forward eh. You manage to sell the house. Okay, sell the house. Actually I don't want to sell the house. Okay, okay? Hati berat. So aku tahu delay and delay and delay. Faham. Sampai ejen aku tanya, kau bila nak jual rumah kau? Pasal you have to sell your house. Yeah. I said, what if I want to keep the house? Then you have to top up back no, the amount. Yeah. Huh, serious? Eh, tak boleh lah. Eh aku tak boleh. A lot of memories lah. Anak aku kat sini gini. Yeah. Very resistant no. Kali tu first aku encounter is bila aku pergi kerja lah. Aku dah hantar anak aku. Kali aku ada 3 kucing. Okay. Okay, aku seorang tau kat rumah tu. Setengah pasal cerai eh. So ex-partner aku duduk rumah mak dia. Dan aku pergi kerja sekali, aku balik, aku dah ambil anak aku eh. Tengah maghrib punya time ber office hour eh. Kerja dah ambil anak. Kali aku tengok kucing aku, Bella, Cinja, mana kucing aku? Asal bilik yang playroom budak tutup. Oh okay. Aku never close the room. Tutup sendiri. Angin. Tak ada angin rumah tu. Tak ada angin. Hari sekali aku buka, kucing aku semua kat dalam. Dengan tai-tai sekali kat dalam. Kali aku cakap, aku dah gila ke apa? Kenapa aku tutup pintu? Aku lock kucing aku. Kau tahu my mind is ready. Korak tau that time. Aku macam, isi aku taruh kucing aku kat dalam. Balik macam, tak apa-apa. Kali kucing aku, meow, meow. Kucing aku mana-mana ikut aku. Meow, meow, meow. Ginger. Sekarang aku macam, mami sorry, mami agaknya terlock korang kat dalam eh. Tak perasan. Kau tahu aku. Fikir positif eh. Sorry, mami sorry. Kenapa aku lock 3-3 lah dalam. Aku macam, dua-dua. Datam dua. Dua. Kat dalam. Kali diorang macam tengok aku, baby eh. Dah tengok-tengok. Kau tak tahu pun rumah ni dah tu. Kucing aku asyik ikut mana aku pergi tau. Aku cakap kenapa eh. Kucing aku selalu ikut mana aku pergi. Dia tak pasal. Saya first punya kat bilik budak. It's like kita side by side pun bilik budak. Yes. Kali aku tengok, asal bilik aku tu macam ada fingerprint eh. Oh, fingerprint. But it was too high. Aku tak boleh reach. And anak aku pun tak boleh reach. Habis that time Erwin also like macam some days tidur mama aku. And aku cuma dengan sekecil tu. Yeah. And then Aryan also cannot reach. So siapa punya tangan? Fingerprint sebanyak ke ataupun satu saja? Dia kalau putih macam bedak-bedak gitu eh. Ya. Banyak. Bedak. Banyak ada banyak. The that time is one. Oh, okay. So aku fikir probably eh, maybe pasal aku tengah cuci aircon, habis aku terpegang, aku tak tahulah. Oh, okay, okay. Kan aku tak tahu ni fiber kecil ke besar kau ni pun. aku tak tahu lah. Aku okay. Tak nak fikir benda. Aku very positive. Naif lah. It's actually naif lah. It's not positive. Aku macam, ya Allah, agaknya aku bukan tembok tu lah. Takpelah. Buat bodoh. Kali lepas tu aku rasa maybe benda runtuh eh. Cakap kau masih ada naik lah aku rasa. Kali dia pergi kat depan living room aku. Okay. Aku punya tembok hitam. Okay. Kali terus itu dah banyak gila. Aku rasa macam rumah aku macam ada party tu. Bila apa aku, yang banyak gila? Ada banyak fingerprint lah. And it's like aku ada TV console. Okay. So TV console floating ke. Okay. So kat atas sekali. And I cannot even reach tau. Siapa punya tangan tu banyak-banyak. Above the TV console ada banyak fingerprint. Yes, aku ada gambar dia. Oh, ada gambar. Okay, nanti share gambar. Gambar ni kita tunjuk ni sekarang ni. Boleh. Masih in denial eh. Tu aku pergi okay, then from there aku don't feel good. Okay, ni part sister action. pergi jumpa orang berubat lah. It's quite well known. So before aku got married, so aku jumpa dia juga. Okay. Kan. And then aku bila aku jumpa dia, aku cakap dengan dia lah, saya tak tahu, tapi saya rasa macam susah gitu nak jual rumah tu. So maybe macam, then bila saya nampak, saya tunjukkan fingerprint lah. Okay, I was with my mother lah that time. Tak apa, Nurul tahu baca surah-surah tak? Surah apa-apalah. Boleh Nurul baca kali biasa-biasa aku start ayatul kursi dulu. Macam sikit kali halfway ada word tu aku tak boleh cakap. Okay. Kali tu aku klik mata aku bangun.
again. Oh, fuh, keluar fuh. Aku dah macam, kau tahu ingus. Ya, ya, ya. Ha, macam aku ya, ada runny nose. Ya. Kali tu aku cakap, oh, lagi. Kau tahu macam gitu. Ya. Aku cakap ni, Ustaz, kenapa, kenapa awak dah season? Apa weh Ustaz ni? Tanya dah season. Awak dah season eh? Macam awak tak peranjat tu bila awak kena gini. Dulu saya pernah kena. Ustaz ingat saya pernah tahu. Dia pun try recall tau. Ha. Oh, yang saya cakap yang awak jangan, saya tak galakkan awak kahwin dengan awak punya ex. Yang awak punya partner lah. Sekarang awak bercerai. Oh, ya yeah, Ustaz. Okay. Dia kata saya pun nasihat is awak jual rumah tu. Pasal ada, dia kata jin lelaki ni is suka awak. Then I also ask lah, kenapa? Saya solat tau. Saya solat and saya tak pernah miss. Kenapa benda ni ikut kita? Dia kata, Nurul, kadang-kadang benda-benda gini dia pilih sesiapa yang dia nak ikut. Sometimes ini benda kita tak boleh control. But all I can say is that you sell that house. If you feel like you don't want to sell that house, that means that thing makes you feel that way. Ingat Nurul, anak syurga kan, you move to new house, you will be fine. Trust me on this. Jangan ikut perasaan kau. Dia gitu. Siapa okay kat you beli rumah tu eh? Oh ya, aku tak tahu sih. Ya Allah. Aku tak suka. After that aku tak suka duduk rumah sana. Aku selalu staycation tau. And aku selalu adik aku pergi sana, pergi angkat kucing punya ni lah, little box kan. And aku cakap, adik, kakak nak pergi staycation adik. Kau ni asyik staycation, rumah pun nak staycation. Kau tolong buangkan kucing minta hit boleh tak? Ha, boleh lah, boleh lah. Bising-bising pun buat juga kan. Kali gini, kak, dia call lah. Aku kat hotel lah that time. Kak, rumah kau kat luar ada apa tu yang grasshopper tu? Oh, cengkrik. Aku send kau video sekarang. Ya, itu aku dapat video sampai hotel. Kan aku dapat ni lah, pelesik kat luar tengah terbang. Adik aku lagi ambil live dia. Kakak kau tengok kak, pelesik. Eh, asal ni kak rumah kau. Macam kakak, rumah aku tak naik. Kau boleh ambil video lagi adik eh. Adik tak, aku nak proof kat kau yang rumah kau ada pelesik. Macam kat ni, habis kau buat apa? Aku bunuh lah lepas aku dah off kamera tu. Kau bunuh eh. Eh adik, seram si adik. Kak, terperanjat si aku nampak pelesik. Macam, kak, aku rasa kau memang kena jual rumah ni kak. Dah kakak dah cakap dengan ejen. Kak, kalau kau tak comfortable, kau tidurlah rumah mak ke. Lepas aku staycation. Why you think that I go staycation right? Kali lepas tu dia lah macam-macam. Habis aku macam mimpi, mimpi lelaki dalam mimpi aku tu. Okay. Macam dia touch on aku punya sini kan, shoulder. And then macam in a way like trying to tell me that macam kau jangan pindah lah, macam stay with me here lah. And then aku macam tak boleh move. Kali aku macam terbangun dan aku macam teringat. Aku rasa macam aku ada mata air tapi aku tak ada mata air. Kau tahu tak perasaan gitu? Faham. Okay. So at last, at last kau dapat dapat jual juga rumah tu tak ada kasih cashback. Alhamdulillah dapat jual. So aku end up jual. Aku jual, aku tinggal rumah baru. Alhamdulillah. Everything better. Is good. Alhamdulillah. So yeah, tapi my advice is, kalau rasa tak sedap tu, kalau dah nampak tu red flag, jangan jadi macam Nurul yang before better jual. Tak apa, tak apa. Kalau nak jual, carilah kita Wow. Kisah intense. Oh, very intense Wow. Terima kasih Nurul. Cerita yang sangat menarik pada penonton Rukia dan Mantra. Kali ini kita punya apa, kisah dalam bahagian dalam episod kali ini bersama Nurul Hamzah. Kisah yang diceritakan oleh beliau ni sangat-sangat have us on our seat right now. Yeah. Kita tak tahu macam mana kita nak korang react pun. The first podcast podcasters yang I actually shared this now. And you guys are the first one. Exclusive kita kasih cash lah 40,000. Ni first time. And thank you so much for inviting. Thank you so much Nurul for thank you so much datang. For letting kita punya blue rumah ternaik aku rasa dah nak tengok panjang. Tadi pendek makin panjang. Tapi korang jangan fikir yang macam, you know sometimes Ustaz pun cakap dengan aku lah, Nurul, kadang-kadang bukan kau pegang barang tu benda ni nak kena ikut kau. I cakap, tak, benda ni akan pilih sesiapa dia nak. So just amalkan lah. So I always macam amalkan solat ke apa, just to protect. And first in kita punya intention, kita punya niat just bersih.
Jangan fikir yang bukan-bukan. So far alhamdulillah rumah baru ni very good. Jaga hati lah, jaga hati sendiri, jaga hati. Jangan ada hasad, jangan kita dengki, hurt orang eh. Betul. Betul, betul. Kalau macam orang siapa tu yang ada mengalami apa yang Nurul pernah mengalami eh dekat rumah tu, kalau ada tanda-tanda tangan dekat apa tu demi dinding tu semua, tu adalah salah satu tanda-tanda bahawa rumah tu memang ada penghuni yang kita tak nampak. So it's one of the punya tanda dalam kitab Ruqyah pun ada mengatakan sedemikian. Okay. Like goli-goli dan handprints all over the house. So kalau ada yang mengalami kejadian seperti ini, jangan segan-segan untuk cari perukiah-perukiah ataupun boleh sahaja call 9844-9142. InsyaAllah saya akan bantu. InsyaAllah. Aku nak tanya lah. Okay, after Nurul dah ceritakan semua ni kan, aku ada mixed feeling. I mean, aku boleh rasa dan benda ni bukan satu benda yang berlaku lah. Maybe ada banyak benda yang happen at the same time. Probably kau boleh from your experience eh, probably aku boleh fikir maybe ada penghuni kat dalam. Okay. Maybe dia pun at the same time kena sihir, sihir pemisah, something like that. Kena hantar. Maybe you know, because of wafat-wafat ataupun keturunan dia daripada dulu, you know, ada bercampuran daripada dia punya history. So what's your punya thought on that? For me, the conclusion yang aku will have it untuk kisah Nurul ni is Nurul tabah menghadapi banyak ujian daripada dia umur kecil tahun kan. Dia dah start nampak-nampak ni semua. Oh, Allah bisawab, pasal aku cannot just judge from Nurul punya cerita. I need to actually ask a lot of questions before I can actually cakap yang ini adalah sihir ataupun ini adalah gangguan daripada keturunan dia. Aku tak berani cakap sebarangan lah. This is not me lah kan. But from what I say that Nurul memang dia punya ujian dia memang banyak. Betul. Banyak. You know, satu one minute tutup. Dia ada minit dah, he was ni semua kepala dah pinjol. Dia punya ujian tu tak semua orang yang boleh melalui ujian seperti ni. Ada orang akan breakdown totally. Jadi minta maaf lah. Jadi gila lah. Dia gila lah. Betul-betul. Jadi gila. So tak semua orang yang macam gini lah kan. Mean, kalau you guys, kalau ada rumah macam gini, macam mana you all, you know, macam mana nak promote kamu, nak promote, panggil you lah. Panggil you dulu lah. Maybe kita kasih cashback RM50,000 lah. Panggil telefon lah An. Aku sekarang nak jual rumah, tapi rumah dia macam gini lah An, macam mana dan baru aku ada pendapat kau dulu, baru aku boleh advise the seller. Tak salah, aku punya buyer ada call kau kan, tanya rumah ni ada dia punya. Oh yes. Ya, pernah. Pernah ada juga. So korang kat luar pun jangan segan silu lah. Kalau betul korang rasa macam korang nak semak rumah ni ke, atau korang just don't feel right lah on the house, you know, you can always call Sahan atau can just DM kita dekat RM-nya TikTok ke Betul juga Instagram. Tapi tak semua setinya itu adalah gangguan makhluk gaib. Kadang-kadang juga kalau macam kita nak jual rumah tu, kita kalau orang datang nak datang rumah tu nak tengok viewing, rumah tu nak kena kasih cantik-cantik, nak kasih cantik-cantik, nak kena kias ni. Nanti kebersihan tu important lah. Betul tak? Betul juga. Betul juga. So kalau barang siapa pada anda semua yang nak jual rumah ataupun ada rumah yang susah sangat untuk dijual, kita ada pakar kita kat sini, ejen Kai Syazwan dan Rushdi Roslan. Mereka pakar dalam menjual rumah yang susah untuk dijual. InsyaAllah. Macam tadi dia cakap, maybe bukan pasal gaib lah. Aku last 3 days ada satu klien ni, rumah dia tak boleh jual for quite long. Tapi after that kita chat kasih baru, satu hari dia jual. So maybe because bukan pasal gaib lah kan, nak kena hiaskan rumah tu kasi cantik. Betul. Memang memang hias tu memang nak kena ada. Tapi is kadang-kadang ni soal hati lah. Kalau korang rasa macam tak sedap kan, dia telefon je dulu. Telefon Pasal Sarhan pun dia akan tanya few questions. Kalau question tu betul-betul yang tak ada kena-mengena dengan gaib, then mungkin dia akan cakap, oh mungkin awak kena call ejen Kai dengan ejen Rushdi lah. Mungkin dia boleh jawab awak punya soalan pula tentang rumah tu. So important, dia call je dulu. Just dekat your dekat your handphone and just cari Kai Syazwan dan Rushdi Roslan. InsyaAllah mereka dapat membantu anda. InsyaAllah. Okay Nurul, terima kasih banyak-banyak kerana sudi datang kat studio kita yang kecil ni. Alhamdulillah, masya-Allah. Tadi aku tengok. Alhamdulillah. Masya-Allah. Terima kasih banyak. Kalau you all, kalau Nurul ada apa tu, kata-kata akhir untuk you punya followers. Okay. So I just want to say thank you so much for inviting me over. And I'm sorry that aku buat korang macam speechless. Aku macam aku yang host tadi. And yeah, then I mean like
Seriously, it took me like a lot actually to share this story because aku tak nak macam orang fikir bukan-bukan. Then aku fikir balik, ni benda aku dah simpan lama. So after I let it out, I actually feel good. Alhamdulillah. Alhamdulillah. And sometimes when you share this story, maybe listeners also can macam relate. Yes. And then boleh tahu tau, kalau kau macam Nurul yang before, you better reach out to him, or kalau was-was can reach out to agent ni lah, Nur Hartana ni. Jangan post tu sangat lah. So always follow macam your instinct. Macam for me, aku macam tahu benda ni semua exist, but aku tak pernah fikir it happened to me. So bila aku kena rasuk kan, bila kita rasuk ni kita entah pasal asal aku macam still fikir macam aku tak nampak macam mana family aku nampak. Faham. Maybe kalau aku nampak macam mana family aku nampak, maybe it will be more scarier. Correct right? The emotion so will trigger. Ni diorang ceritakan, maybe that's not so scary for me. Yes. Kan? Yes. So aku macam fikir, never mind, look at the bright side. Correct. It makes sense. Yeah, kan? It makes sense. Yeah, it makes sense, right? Yeah. Kita sama-sama doakan Nurul. Supaya Allah jaga kesihatan dia dan juga anak-anak dia yang dua yang cute kat rumah tu. InsyaAllah. Amin. InsyaAllah. Kepada penonton, kita semua sama-sama kita doakan Nurul Hamzah dan juga anak-anak dia. Dan juga doakan Rukiah dan Mantra supaya kita dapat sponsor. Amin. InsyaAllah. Sponsor silakan. Dalam rezeki orang kadang-kadang ada rezeki kita. Sama-sama membantu. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Baik, kata apa-apa. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.